Kalau anda lihat, ini adalah model Perodua EV yang dikatakan ini adalah prototipe akhir. Mereka mengatakan bahawa model ini akan dijual pada suku ke-4 tahun ni dengan harga sekitar RM80,000, tapi bateri dijual secara berasingan menggunakan konsep sewa. Sebelum tu juga kita nampak mereka sedang membuat pengujian di atas jalan dengan camouflage, cover semua. Kita juga dapat tengok renderer kita, iaitu Theophilus Chin, membuat render seakan-akan image sebenar Perodua EV ni. Tapi berkemungkinan akan ada sedikit perbezaan daripada segi design. Tak lari banyak lah masa hari pelancaran secara rasmi nanti.